Hello Tok Hatan. Hai. Selamat datang ke Meletup. Terima kasih. Thank you. Sihat ke? Ada keletihan lah, keletihan. Letih otak je banyak. Duk dari mimikir budak-budak ni semua. Apa pandangan Datuk terhadap performance yang menggelepas? Saya rasa daripada 70% pelajar doing alright. About 20-30% tak berapa okey. Kerana saya faham kerana masalah mereka, kerana si Zarif, Aman. Sebenarnya Zarif yang paling teruk. Zarif sebenarnya advice not to sing by the doctor, vocal cord dia koyak. Tapi dia makan antibiotik, dia ni sebenarnya dia kuat. Dia kata saya nak nyanyi juga, saya nak nyanyi juga. You do it lah kan, try your best not to push your vocal gila lah kan. But he still do it, so I puji dia punya kesungguhan lah. Walaupun mungkin ada sedikit kekurangan dari segi persembahan kerana kesakitan itu. Dan selebihnya yang lain-lain macam Iwal, Noha, Firman, makin lama makin mantap. Favorite Dato' Hatan lah siapa? Saya tak ada favorite kerana saya semua adalah anak-anak saya. Jadi saya tak boleh mengamalkan sikap favoritism. Jadi saya harap semua dia akan buat yang terbaik. Kerana it's not only for this program. Sebenarnya untuk mereka, apabila mereka keluar daripada akademi, itu yang saya pentingkan. Kerana itu ada career jangka panjang. Kerana kebanyakan mereka semua nak jadi penghibur, nak jadi penyanyi. So saya fikirkan long term untuk diorang. Dan ada tak prediction siapa yang akan jadi juara? Saya tak boleh cakap lah pasal SMS ni kan. Pasal makin ngeri saya tengok, makin bertukar-tukar. Kadang-kadang mungkin orang ada yang oh dia final, dia boost up, dia punya SMS apa. Tetapi saya doakan yang terbaik untuk mereka semua. Ya, saya selalu berkata dengan mereka, kau jangan fikir nak jadi champion, jangan fikir itu. The best thing to do is give a good performance, kerana orang akan menilai dari situ dan hasilnya kita akan tuai selepas kita keluar daripada akademi. Kepada peminat-peminat AF, kita gunakan akal yang matang, jangan kerana emosi kita gaduh sesama sendiri. Sebenarnya benda ni hiburan, jadi kita more chill, kita relax, tonton benda-benda ni bagus, bagi input-input yang bagus untuk student-student. Ini mereka belum perfect, kalau ada kekurangan tu bagi tahu cara nice way, you know, jangan use words-words yang boleh menyinggung seseorang.